Eh, malam ni kita cari nasi lemak. Regular customer. Nasi tengah reload. Sekejap lagi dia pemain lain. Kita yang santai, santai. So, ada satu je guys. Tapi toke. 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 Toke lagi reload. Boleh lah satu. Satu lah. Ha, RM2 agak lama je. RM2. RM2 lah. Tengok guys. Nasi lemak besar telur lagi ha. Sambar dia. Pecoh. Sambar habis ni? Dia. Alright. Ini dia. Nasi dia. Nasi lemak. Syahdu. RM2 kan ni bang. Memang cari sini. Dekat Sungai Berdarah. Jalan JPS kan? Jalan JPS Sungai Berdarah. Setiap malam dah. Ada. Setiap malam dah insyaAllah. Okay. Tak ada stok dia pun masak lagi. Kedai. Kedai dah tepi jalan. Tak. Tak nampak tuan. Mana ada tuan gelap. Okay. Satu yang lain ni boleh bungkus satu je lah. Okay, dah sampai jom kita makan nasi lemak. Nasi padu. Okay, nasi lemak tu. Okay, apa ada? Tengok sambal. Sambal, telur. Okay, kacang timun. Harga dia RM2. Harga dia RM2 saja guys. Jom support. Pakai-pakai beli kat sini. Terbaik. Okay, nasi ni harga dia RM2 je. Nasi lemak. Ya. Okay. Nasi lemak ni harga dia RM2 saja. Dekat mana? Tak dapat. Dekat Jalan Sungai Berdarah. InsyaAllah tiap malam ada. Satu kedai je. Tepi sawah benang. Tempat sempoi. Okay, RM2 je. Okay, jemput makan. Okay, syahdu. Tukar, tukar. Boleh dah tinggal. Oi. Tukar kat sini. Mau senang makan.